Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konbawa minasang, genki desu. Wah, dah ramai ni yang masuk ni. Lisang, Farah Wahidasang, Nurul Hadisa Admisang, Syuhada Razisang, Azharisang, Ashraf Wajdi, konbawa. Syahidatul Syafiqah, konbawa. Suhaimi Syarif, konbawa. Wah, semua orang dah ready di hadapan tempat. Hari ini dah 36 orang bersama dengan kita sekarang. Thank you so much untuk yang hadir tepat pada waktunya. Malam ni kita ada topik yang sedikit hangat. Saja kami bagi kontroversi sikit topik. Kanji versus Jawi. Okey. Kalau dengar suara sensei, boleh tak komen dengar? Atau genki teruk. Azam Syafiq, genki teruk. Wah, seronok betul menunggu tetamu khas kita daripada Jepun malam ni. Ini direct daripada Jepun. Daripada Kanagawa, Jepun. Kita bawa malam ni. Alright. Dina-san, konbawa. Shashiburi esne. Jack Oni, Alicia-san, Faizal Zahid-san. Okay. Now, 45 orang bersama dengan kita malam ni. Sensei nak minta tolong. Pengeras kita malam ni. Pengeras kan? Malam ni live kita bagi live free kepada anda. Tapi pengeras untuk malam ini supaya ramai orang boleh dapat ilmu yang bermanfaat, insyaAllah, yang kita nak buat malam ni. Sensei nak minta semua orang bayar. Pengeras malam ni adalah tekan butang share video ni supaya lebih ramai orang dapat masuk. Ataupun anda tekan watch party. Kalau anda dekat Facebook, anda tekan watch party. 51 orang sekarang bersama dengan kita. Alright, dan apa-apa saja tetamu kita lepas ni, Tomo Misang, bagi tahu apa-apa yang best, yang anda suka, tekan butang like banyak-banyak. Bagi love banyak-banyak. Boleh? Alright, okay. Now, tuan-tuan dan puan-puan, malam ni saya tak akan bercakap banyak. Malam ini yang akan bersama dengan anda, special person yang kita bawa daripada Jepun, namanya Tomomi Kurosaki. Tomomi Kurosaki. Tomomi Kurosaki ni muda lagi, tuan-tuan dan puan-puan. Dia masih lagi muda. Beliau merupakan pelajar tahun 4 di Chuo University Tokyo. Tapi dia belajar jurusan apa? Nanti kita bawa dia, okay? Nanti kita minta dia kenalkan diri dia, okay? Dan beliau pernah datang Malaysia beberapa kali, pernah datang ke Malaysia beberapa kali daripada beliau sekolah rendah, daripada kecil, sampailah beliau peringkat universiti. Kenapa dia datang, apa dia buat, lepas ni kita sama-sama tanya. Boleh? Dan sisi nak minta tolong semua orang, kalau ada soalan-soalan yang anda nak ajukan kepada tetamu kita malam ni, please komen dekat bawah supaya sisi boleh tengok dan sisi boleh baca soalan anda. Dan malam ni pun kita ada Anwar sisi belakang tabir ni sebenarnya. Anwar sisi tengah bantu sisi untuk sama-sama tengok komen-komen yang best. Dia akan tunjukkan di skrin supaya semua orang boleh tengok. Alright? Wah, aku mahu tulis Tomomi gambar eh. Wah, dah ada fan dah ni. Already have a fan. Okay, tanpa membuang masa, tuan-tuan dan puan-puan, saya jemput dan mempersilakan tetamu istimewa kita pada malam ini, Tomomi Kurosaki-san. Dozo. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Tomomi dari wilayah Kanagawa. Yoroshiku onegaishimasu. Wah, yoroshiku onegaishimasu. Jawab-jawab yoroshiku onegaishimasu semua orang. Tomomi dah kenalkan diri ni. Amboi, terus okay. Kawaii desu ne. Malu lah. Okay, tengok Tomomi. Dia pakai pun baju Malaysia tau. Semangat Malaysia. Okay. Kadang-kadang. Okay. Dah jumpa desu kan? Tomomi sang. Dah jumpa desu. Hai. Okay, saya memperkenalkan diri ya. Nama saya Tomomi Kurosaki. Saya pelajar Universiti Chuo. Saya sekarang pelajar tahun 4. Saya belajar di jurusan sejarah Asia dan Afrika. Saya belajar tentang sejarah Asia Tenggara, terutamanya sejarah Semenanjung Melayu, Malaysia dan Singapura. Untuk belajar elok-elok dan mengkaji tentang sejarah, saya belajar bahasa Melayu dan Jawi. Okey. So Tomo Misang belajar bahasa Melayu dan Jawi sebab dekat universiti memang tengah sekarang ni tengah belajar jurusan sejarah Asia Tenggara. Yeah. Jangan terkejut jurusan sejarah Asia dan Afrika, tapi di fakulti saya tak ada kelas bahasa Melayu. Okey. So macam mana Tomo Misang belajar bahasa Melayu?
Biasanya saya belajar sendiri, tapi saya minta tolong kepada pensyarah universiti lain, contohnya Universiti Bahasa Asing Tokyo, atau tanya kepada kawan-kawan orang Malaysia yang duduk di Jepun, atau tanya soalan hadap kawan orang Malaysia yang duduk di Malaysia. Okay, naruhodo. So self learning, bukannya ada formal education bahasa Melayu, bukan ada kelas bahasa Melayu, tapi tu memang belajar sendiri. Oh, ini amazing. Ada Farah Wahidah sang tanya, kenapa Jawi tu memang? Kenapa belajar Jawi? Saya belajar Jawi sebab kalau saya nak mengkaji tentang sejarah Melayu atau sejarah Malaysia, Singapura, saya perlu baca skrip lama. Itu ditulis dalam Jawi. Jadi saya perlu belajar itu. Dia baca manuskrip Jawi tau. Kita ni ada dah ramai orang tulis. Malulah kita orang Melayu tak reti tulis Jawi. Betul, bukan saya tak reti tulis Jawi, tak reti baca Jawi pun ada kan. So kita muhasabah diri sambil-sambil kita dengar perkongsian Tok Momisah malam ni, terreflect diri kita. Alright, dengan sekarang ni COVID-19 nya, politik punya isunya, kita nak tak nak pandang benda lain, kita nak tengok diri kita dulu. Alright, kau tengok semua kata segoi, hebat. Alright. Wah, terima kasih. Pastinya bahasa Melayu dia. Oh, untuk pengetahuan anda semua, saya tak pasti boleh bagi tahu ke tak, tapi saya bagi tahu jelah. Pada tahun 2019, Tomo Misang walaupun tidak pernah ada formal education dalam bahasa Melayu, beliau mewakili Jepun dalam pertandingan pidato bahasa Melayu peringkat antarabangsa 2019. Seroi jangan itu sekarang. Seroi tau. Sangat hebat. Tepuk tangan sikit untuk Tomo Mi. Boleh tak semua orang tunjuk lambang tepuk tu? Bagi semua tepuk. Fasih bahasa Melayu. So. Kerana setiap bahasa kita minat memang akan tercapai. Oh, laju dia dah tulis ni. Berapa lama Tomo Misang belajar bahasa Melayu? Susah tak nak belajar Jawi? Saya belajar bahasa Melayu dan Jawi selama 2 tahun dan 3 bulan. 2 tahun 3 bulan sudah jadi fasih macam ni? Fasih ke? Fasih. Ya ke? Ni kota air-air dulu kan? Teguh season tapi ya, sangat fasih. Sangat fasih sebenarnya Tomo Misang. Terima kasih. Saya sangat gumpil lah. 2 tahun 3 bulan is a challenge to us guys. 2 tahun 3 bulan dia boleh fasih berbahasa Melayu. Macam mana kita nak ukur orang itu fasih atau tidak dalam satu bahasa? Bila kita bercakap dia boleh reply, dia boleh balas. Bila ada apa-apa perkara yang spark, dia boleh terus react dengan perkara itu. Itu namanya fasih. Alright, 2 tahun. Wow. Terkejut semua orang. Tomo Misang, boleh tak? Tomo Misang ada nama Melayu kan? Ada nama Melayu. Ya, yeah, ada. Ada nama Melayu. Boleh tak Tomo Misang share your nama Melayu tu? Nama Melayu saya Balkis. Balkis. Wah, sedap nama Balkis. Kenapa nama Balkis? Kenapa nama? Banyak nama bahasa Melayu. Aminah. Macam-macam lah kan? Munirah. Tapi kenapa keluar Balkis? Kenapa Balkis? Saya dapat nama Melayu itu pada tahun lalu. Tahun lalu saya pergi ke Malaysia Fair, macam acara yang pesta Malaysia, pesta yang untuk menyampaikan tentang budaya Malaysia, masakan Malaysia. Di sana saya jumpa seorang perempuan orang Malaysia dan dia tanya saya, boleh cakap Melayu ke? Dan saya jawab, yeah, boleh. Dan lepas tu dia tanya, ada nama Melayu tak? Tapi masa tu saya tak ada. Jadi saya kata, tak ada, saya nak dapat. Dan lepas tu dia bagi saya nama Melayu, Balkis. Sebab orang itu harap saya menjadi terkenal macam Dato' Siti Nurhaliza. Oh, ada lagu Balkis. Lagu Balkis. Ambil daripada itu. Segoi ya, Snack. Wah, okey. Oh, sebab tu nak dapat nama Balkis. Alright. Yeah. Balkis sama macam zaman Nabi Sulaiman. Sebab dalam satu sejarah Islam, Nabi Sulaiman, Balkis tu nama puteri. Yeah, puteri yeah, Balkis. Yeah. Betul. It's a princess.
Tomo Misang kakoi gambar ni. Oh. Seorang dah jadi fan Tomo Misang, ada 100 orang lebih bersama dengan kita sekarang. Tomo Misang live bersama dengan kita. So semua orang wajib boleh follow ke Balkis? Balkis pula. Boleh follow ke Tomo Misang lepas ni? Ya, yeah, boleh. Nanti Tomo Misang akan buat dia punya fan club lah. Ramai sangat nak kenalan ni. Okay. Alright. Tomo Misang. Lepas Tomo Misang masuk belajar dalam sejarah Asia Tenggara, Singapura dan Melayu. Tanah Melayu. Kenapa sekarang ni saya tengok Tomo Misang sangat suka dengan Malaysia? Pakai baju apa Malaysia kan? Kenapa? Apa yang Tomo Misang suka sangat tentang Malaysia? Boleh tak you share sikit? Ya. Yeah. Masa saya mula belajar tentang sejarah Malaysia, itu pada pelajar tahun 2. Masa tu saya bermula belajar bahasa Melayu juga, dan saya belajar bahasa Melayu lajin-lajin, dan saya berminat dengan budaya Malaysia sikit demi sikit. Dan saya tahun lalu pada bulan Ogos saya pergi ke Malaysia untuk menyertai program bahasa Melayu dan Jawi kat Pusat Pendidikan Berterusan Universiti Malaya. Masa tu saya tengok macam-macam dan jumpa ramai orang. Masa tu saya sangat berminat dengan budaya, makanan, orang dan lain-lain. Jadi lepas tu saya sangat suka Malaysia. Bukan agak suka, saya Malaysia lah. Wah, nampak. Tomo Misang pun sayang Malaysia tau. Anda semua tolong bagi tahu sayang Tomo Mi boleh? Kita sayang orang lain. Bagi love banyak-banyak. Bagi love banyak-banyak. Okey. Tomo Misang dah ramai dah orang nak add. Nantilah Tomo Misang pilih lah siapa yang dia nak add. Tak semua orang boleh dia add. You need to become a good Malaysian first before we add you as a friend. Okay. Wah, banyaklah komen. Itulah, tak sempat nak baca. Banyak sangat komen. Okay. Now, Tomo Misang, sebab dalam ni ada orang macam sangat impressed. Tomo Misang boleh belajar bahasa Melayu, Jawi dalam masa 2 tahun, 3 bulan je. Boleh tak Tomo Misang share sikit-sikit? Apa yang Tomo Misang buat untuk you boleh cepat fasih berbahasa Melayu sampai tahap hari ni? Ya, saya susah untuk belajar bahasa Melayu sebab tak ada kelas bahasa Melayu di fakulti kan. Jadi saya tiap-tiap hari saya guna bahasa Melayu. Contohnya baca atau tulis atau tengok. Untuk belajar bahasa Melayu saya dengar lagu dalam bahasa Melayu juga. Contohnya Faizal Tahir, Dato' Siti Nurhalizah, Nuraniza Idris, dan lagi Sirman juga dan lain-lain. Saya dengar banyak lagu dan saya tengok animasi dalam bahasa Melayu juga. Contohnya Upin dan Ipin dan Kampung Boy dan lain-lain. Jadi saya selalu dengar bahasa Melayu dan saya selalu tengok macam skrip atau buku dalam bahasa Melayu atau cari maklumat kat internet. Jadi untuk menjadi fasih bahasa cakap fasih dalam bahasa Melayu dan saya kenal dengan ramai orang Malaysia. Untuk berlatih cakap. Okey, nampak tak? Hari-hari Tomo Misang akan guna bahasa Melayu. Dia akan cuba cari cara untuk dia guna bahasa Melayu. Dia tidak silap dia tahu, dia hafal lagu Faizal Tahir daripada kita kan. Saya Assalamualaikum tu pun mungkin belajar daripada lagu Faizal Tahir. Ya. Sebab kali pertama saya berkenalan dengan Tomo Misang, Tomo Misang bagi salam, Assalamualaikum. Saya macam, "Baik. Ini orang Jepun ke apa?" okay, very good. Okay, ramai orang tanya, Tomo Misang boleh baca Al-Quran ke? Dia boleh baca Jawi ya? Dia boleh baca Jawi? Ya, boleh baca. Okay, tadi Tomo Misang ada share yang dia study bahasa, dia belajar Jawi gunakan manuskrip lama. Daripada tahun lama. Boleh tak Tomo Misang share balik tentang perkara tu? Tahun gila buku tu. Ya.
Saya selalu belajar Jawi. Saya guna majalah yang lama. Sebab Majalah yang lama. majalah lama. Sebab saya mengkaji sejarah kan. Jadi saya perlu baca buku atau skrip yang diterbit dulu. Jadi saya kena faham ejaan lama. Ada kan Jawi lama dan Jawi baru. Ya, itu sangat penting untuk belajar Jawi lama bagi saya. Jadi saya guna majalah. Tapi kadang-kadang kenalan dan kawan hantar saya mesej dalam Jawi. Jadi saya boleh berlatih dengan itu jugalah. Okey. Wow. So, kawan-kawan pun support lah. Kawan-kawan pun hantar mesej guna Jawi untuk support Tok Misang belajar Jawi. Ya, yeah, boleh belajar. Tok Misang, Jawi dengan kanji, mana lagi susah? Boleh tak saya soalan? Ya, yeah, bagi saya, saya orang Jepun kan. Jadi saya belajar kanji pada sekolah rendah dan sekolah menengah dan menengah tinggi kan. Jadi bagi saya Jawi lagi susah sebab sangat beza kan huruf bentuk huruf pun ejaan pun sangat susah kan. Tapi mungkin bagi orang Malaysia belajar kanji itu sangat susah sebab banyak kan ada huruf. Sebab Jawi Jawi certain tu ada huruf yang sama dengan huruf Arab kan. Dan dan bertambah sikit tapi kanji terlalu banyak kan bagi orang Malaysia. Betul betul terlalu banyak. Kan. Jadi tapi bagi orang Jepun sangat susah untuk belajar Jawi. Sebab susah untuk jumpa huruf Arab atau huruf Jawi dalam kehidupan seharian. Betul, betul. Yeah. Kan. I see. Tapi Tok Misang memang sekarang boleh baca Jawi lah. Memang boleh baca Jawi. Nampak malulah kita kalau tak pandai baca Jawi. Kan kita kata kita susah nak belajar kanji, susah hiragana, susah katakana. Dia bukan saja kena hafal romaji, kena hafal bahasa Melayu. Tok Misang ada belajar juga ke dialek-dialek dekat Kelantan. Dekat Kelantan, dekat Malaysia. Macam Hogan, Malaysian Hogan, sistem askar. Sikit sahaja tahu tapi saya tak pandai dengar atau cakap. Sebab bagi saya, tapi dalam Jepun pun ada lokat kan. Macam ada lokat. Oh, dia tahu lokat. Okay. Okay. Tapi bagi saya, lokat dalam bahasa Melayu sangat beza. Kosa kata beza dan cara cakap pun beza. Jadi bagi saya sangat susah untuk faham. Betul. Okay. Betul. Even orang Malaysia sendiri pun kalau daripada negeri lain, macam contoh daripada Kelantan, kalau kita dengar, kalau kita bukan orang Kelantan, susah nak faham. Sebab bahasa logat tu memang sangat-sangat pekat lah. Kita panggil pekat. Pekat tu seguk koi. Hatsong kan seguk koi. Ya. Jadi tak boleh nak faham sangat lah. Okay. Yeah. Tuan Misal ada orang tanya. Tuan Misal nanti belajar syair Melayu tau. Syair Siti Mas kak? Syair tau syair. Syair apa tu? Syair tu macam macam lagu Melayu. Lagu Melayu. Dia macam lebih kepada pantun. Syair. Syair? Tak tahulah. Saya selalu dengar kat YouTube saja. Jadi okay. Dan mungkin saya tak tahu tentang syair. Sebab Tuan Misang, okay, untuk pengetahuan semua, Tuan Misang tidak pernah ada apa formal education dengan bahasa Melayu. Dia memang belajar sendiri. So very good. Nanti belajar syair bahasa Melayu. Shizuka Chang beritahu. Shizuka Chang ni orang Malaysia ke orang Jepun ni? Tuan Misang pun boleh explore lepas ni syair. Very nice bahasa Melayu yang dilagukan. Dan biasanya dia ada pengajaran dalam lagu tu. Okay. Alright. Tuan Misang, perkataan yang paling Tuan Misang suka bahasa Melayu ataupun Jawi. Yang paling Tuan Misang suka ada tak? Paling suka? Ataupun ayat ke? Ayat bahasa Melayu ke? Ataupun anything yang
Oh, hari Sabtu kena demo syair. Masya Allah, jangan macam-macam eh. Fadil tu dia. Yes. Ah, kosakata bahasa Melayu. Ya, saya suka ke? Saya suka usaha. Usaha. Ya, sebab Dorioku. itu ya doryoku, betul-betul. Sebab dalam masa saya belajar bahasa Melayu dan Jawi, saya selalu rasa usaha sangat penting untuk menjadi boleh cakap Melayu, dengar Melayu dan dengar bahasa Melayu dan tulis Jawi, baca Jawi kan. Dan saya kosakata usaha itu sangat penting. Okey. Ada orang minta test sikit baca Jawi boleh tak? Macam mana ni? Ayo. Sebab Abang Misang belajar bahasa Jawi lama tau sebenarnya. Anda kena tulis guna Jawi lama. Sebab dia baca buku, manuskrip tu, buku tu ditulis tahun 1950-an. Jadi Jawi dia bukan macam Jawi-Jawi yang Jawi baru kan? Kita ada Jawi baru sekarang kan? Usaha Tangga Kejayaan. Abang Misang. Usaha Tangga Kejayaan, Siti Maskap. Usaha Tangga Kejayaan. Nantu naku wakarimasu, imi wa. Nantu naku wakarimasu. Usaha, wah, Kejayaan no tangga res. Ya. Usaha Tangga Kejayaan itu peribahasa. Peribahasa. Kotawaza. Kotawaza, res. Apa yang menyebabkan Tomomi suka bahasa Melayu? Okey, sebelum kita tanya macam tu lah. Tomomi Sang boleh tak cerita perjalanan Tomomi Sang mengenali dunia bahasa Melayu, mengenali dunia Jawi daripada first time datang ke Malaysia daripada kecil sampai sekarang? Sebab tadi Tomomi Sang ada cerita, pernah datang masa sekolah rendah semua kan? Boleh tak cerita balik experience tu? Pengalaman tu. Kali pertama saya merawat ke Malaysia pada masa saya merintis sekolah rendah tahun 6. Masa tu umur saya 12. Masa tu saya pergi ke Malaysia sebagai pelancongan sekolah. Okey, pelancongan sekolah, okey. Yeah, dan saya naik kereta api Tanah Melayu dari stesen Singapura sampai Pago. Dan okay, saya pergi ke Johor, lepas tu pergi ke Melaka, lepas tu Selangor dan KL. Dan saya merawat tempat macam-macam. Dan saya pergi ke macam-macam kan. Dan saya tengok macam-macam dan ramai, saya jumpa ramai orang Malaysia. Tapi masa tu saya cakap bahasa Inggeris saja. Saya tak faham bahasa Melayu. Tapi okay, masa tu saya sikit demi sikit bermainan dengan Malaysia sebab sangat beza dengan Jepun kan. Dan saya dapat pengalaman yang baru bagi saya masa tu. Okey. Oh, maksudnya pernah naik KTM Malaysia apa kereta api Tanah Melayu lah. Ya, yeah, kereta api Tanah Melayu. Jangan compare dengan JR eh. Ya, yeah, yeah, betul. Tapi saya suka kereta api Tanah Melayu lah. Oh, iya ke? Kenapa suka kereta api Tanah Melayu? JR sangat sebab dalam tulen yang JR adalah naik orang kan. Pada pagi, malam. Kan? Tapi sekarang sikit saja, tapi dulu ada lama kan? Jadi susah untuk naik dan saya rasa selalu stres sebab terlalu ramai orang. Tapi masa saya naik kereta api Tanah Melayu, saya sangat bergilan dan boleh pergi ke Malaysia macam tu. Okey, daripada Singapura nak ke Malaysia masa tu kan? Okey. Oh ni ada Farah Wahidah ni dah banyak kali dah tulis ni. Kita bacalah satu. Farah Wahidah sah. Boleh baca tak Tuan Misa? Kecil je tulisan dia berkira kami. Kecil. Saya. Nama kucing saya Farah Wahidah. Selamat berkenalan. Tuan Misa pun boleh baca. Wah. Ni kalau ada yang tak henti baca Jawi ni, lepas ni balik belajar Jawi ya. At least apa tadi ajak ayam eh. Ada seorang
Alif Ya Mim dia tulis ayam. Alif Ya Mim. Janji tahu ayam okey lah juga. Ah ni siapa? Shizuka Cha. Shizuka Cha. Alif Ya Mim ayam. Okey. Okey, excited terbaik. Pakaikan dah tahap native speaker dah. Oh kan? Oh, saya pula pakaikan. Sebab orang yang pakaikan ni memang native speaker je tau. Orang yang mula biasa orang Malaysia je. Sebab kan itu ikan tu dia bukannya bahasa Melayu skema, dia bukan bahasa Melayu standard. Dia bahasa Melayu Taiwan tu bahasa Melayu. Ya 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 ya. Kan? So kalau boleh pakai kan tu. Contoh rabbit juga cigar. Tuan Misa asal wilayah prefecture mana di Jepun? Lorat Jepun tempatan. Oh, ya. Ya, saya asal dari wilayah Kanagawa, dekat dengan Tokyo. Tapi bukan macam Tokyo. Sikit macam kampung. Sikit macam kampung. Kanagawa, Kanagawa, betul? Kanagawa. Yeah. Memang asal Kanagawa lah. Memang parents, ibu dan ayah duduk di Kanagawa. Ya. Sekarang pun saya duduk bersama. Okey. Wah, Tuan Wisang, kita sudah 223 orang bersama dengan live kita malam ni. Wah, thank you so much. Arigatou gozaimasu. Terima kasih. Arigatou gozaimasu. Wah, segoi-segoi. Okey. Sekarang ni sudah 9:30. Kita sudah half time. Wow. Kita, cepat kita sudah 9:30. Kita dah half time. Cepat kan? Nah, sebab excited tadi. Seronok nak sharing. Half Malaysia Jin, half Nihonjin. Ibu bapa saya orang Jepun. Tuan Misa memang orang Jepun eh. Tidak ada darah kacukan Malaysia. Pasport saya negara Jepun ya. Pasport di negara Jepun. Pasport bukan Malaysia. Okey. Ini nanti Tuan Misa nak datang Malaysia ni dah ramai dah orang nak sambut ni dekat airport. Boleh datang anytime. Homestay free. Free homestay. Okey, saya akan cuba cakap dalam bahasa Melayu je. Sedikit selingan untuk sesiapa yang berminat untuk belajar bahasa Jepun, kami ada buka kelas share macam mana nak belajar bahasa Jepun dengan betul dah, dan untuk dapat JLPT, Japanese Language Proficiency Test. Kalau Tomo Misang boleh belajar bahasa Melayu, kita pun kena cabar diri kita untuk belajar bahasa dia. Macam tu kan. Baru kita win-win. Kita datang Jepun, kita tak stres. Dia datang Malaysia, dia tak stres. Okay. Alright. Okay. Tomomi ada channel YouTube tak? Ada channel YouTube ke? Tak ada. Belum ada, belum ada. Nanti kami jemput Tomomi Sang untuk YouTube. Buat video YouTube dengan kami pula. Kita buat cakap Melayu pula. Alright. Umur berapa? Tomo Misa umur berapa? Boleh bagi tahu ke? Boleh. 22. 22. Yonensei. Yeah. Sekarang ni tahun keempat dekat universiti. Yeah. Dekat Chubu University. Tomo Misa nak Insta. Nak Instagram lah, nak YouTube channel lah, macam-macam korang ni. Sabar. Orang-orang Malaysia jangan gelojoh sangat. Tiba-tiba dia tak sabar. Berkenalan lah boleh elok dulu dengan Tuan Mami. Tuan Mami ni, Tuan Mami baru nak kenal-kenal dengan Malaysia kan. Siapa yang orang Malaysia yang bagus, yang boleh tunjuk Tuan Mami tempat-tempat cantik, yang boleh guide Tuan Mami macam-macam benda-benda yang baik, then you guys boleh berkenalan dengan Tuan Mami. Okay? Tuan Mami ni, dia belajar tentang sejarah Malaysia tau. So, dia lagi tahu tentang sejarah kita daripada kita. Alright. So jangan buat malu eh. Belajar dulu sejarah sikit. Baik, Tuan Misa. Nani Korea mudahnya, bayi aku onaju umur sama nak kawan Jepun. Semua orang nak kawan Jepun. Nak kawan Jepun, berusaha lah sikit. Macam mana Tuan Misa boleh berusaha nak cari kawan Melayu, kawan Malaysia? Dia berusaha belajar bahasa Malaysia tau. Sangat-sangat. Nanti kami akan buat satu grup lah untuk siapa yang berminat nak kenal dengan Tuan Misang lebih rapat. Nanti kita buat satu session lain ke kan. Dengan Tuan Misang kita ajak lagi live Tuan Misang. Nampak banyak sangat peminat ni. 278 orang yang sama dengan kita sekarang ni. Wah, ini ramai sangat peminat. Wow. Tuan Misang boleh tak share sikit? Sebab Tuan Misang dah belajar bahasa Jawi, bahasa Melayu. Ada tak tips untuk orang-orang yang tengah belajar bahasa Jepun sekarang ni?
Macam mana nak pandai bahasa Jepun? Pandai bahasa Bahasa Jepun, bahasa Jepun. Sebab maybe Tuan Pisang sekarang ni belajar bahasa Melayu. So Tuan Pisang hari-hari belajar bahasa Melayu dengan lagu dan sebagainya kan. Kalau bahasa Jepun pula ada tak suggestion? Contoh macam tadi Tuan Pisang beritahu artis Jepun, artis Malaysia yang Tuan Pisang ikut, Fazal Tahir, Siti Nurhaliza, Nur Ariza Idris. Oh ini rare ni, Nur Ariza Idris ni. Lagu apa yang Tuan Pisang dengar Nur Ariza Idris ni? Dalam bahasa Melayu? Dalam bahasa Melayu. Bahasa Melayu? Saya selalu dengar dalam lagu Siti Nurhaliza, saya dengar Kurik Kundi. Tahu ke lagu yang ada Rokhat? Tegoy Kurik Kundi. Ya, yeah, saya suka yang itu. Bu, yang indah budi, yang merah saga, baik budi, budi indah lala bahasa. Pandang lama tinggi kiasannya. Oh. Sebab lagu, dalam lagu itu ada lohat kan? Macam beberapa lohat. Jadi bagi saya sangat seronok untuk dengar. Jadi saya selalu dengar. Saya pun suka Kurik Kundi. Okey, siapa tahu lagu Kurik Kundi? Kalau orang Malaysia tak tahu, malulah. Lagu mungkin ramai orang tahu ke? Sangat terkenal. Ni semua kat sini, follower-follower kita malam ni, ramai yang suka Jepun. Diorang tak suka Malaysia. Diorang tahu apa lah geng-geng Jepun. Diorang tahu Arashi. Diorang tahu. Tentu lah kan. Kurik Kundi, Kurik Kundi, terbaik Kurik Kundi. Wah, okey. Saya juga Kurik Kundi, Cinda, Joget Pahang, Parkis, Nirmara, Hati Kama. Juga Hayu, lagu juga Faizal Tahir juga. Faizal Tahir, dia juga Hayu. Macam-macam lah. Faizal Tahir pun macam-macam. Assalamualaikum, Malaysia, Gemuruh, Sayang. Ada lagi Starfizer dan Lagaman juga. Okay. Wah, ni updated ni. Very good, very good. Okay. So, itu lagu-lagu Malaysia. Kalau dekat lagu Jepun, kalau Tuan Pisang boleh bagi suggestion, kalau mereka ni nak belajar bahasa Jepun, lagu Jepun apa yang patut mereka dengar? Lagu Jepun? Susah. Jepun ke? Sebab saya selalu dengar lagu Melayu. Kalau saya dengar lagu dalam bahasa Jepun, saya suka dengar tahu ke Green? Green tahu. Ya, saya suka itu sebab masa saya dengar lagu itu saya rasa okay, saya akan berusaha lagi atau lain-lain. Dan saya rasa dalam lagu Goreng bukan macam bahasa Jepun yang susah kan. Kosakata-kosakata itu saya rasa boleh faham. Okay. Bukan macam kosakata yang susah lah. Jadi boleh lah. Green. Semua orang kalau nak belajar bahasa Jepun, kalau misal bagi saya sih Green. Ini lagu dia yang Kiseki tu kan. Ashita yori mo suki ni nareru. Betul. So, tapi nak tahu lagu Green, kena tahu lagu Kurik Kundi dulu eh. Jangan memalukan Malaysia. Saya pun sebenarnya saya sangat suka lagu Kurik Kundi tu sebab saya pernah dengar Siti Nurhaliza nyanyi lagu tu live dan saya rasa dia amazing sangat. Dia menggabungkan semua logat Malaysia dalam satu lagu. Sangat best. Ada logat Sabah, ada Kedah, ada Kelantan kan, ada Negeri Sembilan. So, sangat best, sangat best. Okay, alright. Okay. Tuan Pisang, sekarang ini belajar bahasa belajar sejarah Asia Tenggara. So Shorai, masa depan apa yang Tuan Pisang nak jadi? Are you going to live in Malaysia like macam apa artis Jepun yang duduk Malaysia tu? Ada seorang artis Malaysia duduk Jepun. Siapa saya dah lupa. Boleh tak bantu saya siapa artis Jepun yang duduk kat Malaysia?
Ada seorang apa apa kami saya ambil peluang karaoke itulah. Saya dah jumpa geng boleh menyanyi lagu Kurek Kuni. Siapa siapa artis artis Malaysia, artis, artis Jepun yang duduk Malaysia? Ingat tak? Ah, gap gap. GA. Dia sangat terkenal di Jepun. Tapi dia memang sekarang ni dia duduk dekat Malaysia. Betul. Kadang-kadang ada program-program TV macam untuk kenalkan tentang Gakuto. Gakuto. Nihonji panggil Gakuto. Gakuto. Sebab selalu dia dipanggil Gakuto di Jepun. Okey, Gakuto. Gakuto sang. Sebab Gakuto, Gakuto sang hari tu ada satu interview dekat Jepun. Dia tanya kenapa Gakuto sang pilih Malaysia. Antara jawapan Gakuto sang adalah dia bagi tahu makanan Malaysia sedap. Dia cakap dekat negara lain pun banyak, cuma dekat Malaysia ni semua negara punya masakan, masakan Itali, masakan Thailand, masakan Malaysia, masakan India, masakan China, semua ada dekat Malaysia. Sedap-sedap. Kalau Tok Misah sendiri, apa yang Tok Misah rasa paling best lah kalau kat Malaysia ni? Best? Ada macam-macam lah. Saya tak boleh pilih. Sebab okay, saya sangat kalau Tok Misah nak datang Malaysia, mana Tok Misah nak pergi? Dekat mana Tok Misah nak pergi? Ya, banyaklah tempat yang saya nak pergi. Contoh-contoh? Contoh, sudah tentu Kuala Lumpur juga. Kuala Lumpur juga. Tapi saya pernah pergi negeri yang Johor, Melaka, Selangor, Perak sahaja. Jadi saya nak pergi negeri lain. Contohnya Puri, Kedah, Negeri Sembilan. Dan Sabah Sarawak juga saya tak pernah pergi. Jadi saya nak pergi seluruh Malaysia. Okay, alright. So semua tentera-tentera kita seluruh Malaysia, be ready. Tok Misah nak datang nanti, ya, kena belanja dia makan, okay? Kedai makan paling sedap kawasan kita. Orang kata datang Penang, kena datang Pulau Pinang, kena datang Pulau Langkawi, Langkawi best. Kelantan ada, Amir Azulkifli cakap. Okay, artis Jepun sangat suka nasi lemak sampai belajar masak nasi lemak. Tok Misah tahu ke nasi lemak? Sudah tentu tahu. Okey, pernah makan nasi lemak? Yeah. Okey, alright. Macam mana nasi lemak? Sedap? Sedap. Sedap lah. Okey. Oh, dia boleh cakap sedap lah tu. Lah tu pun sebenarnya sangat native punya words. Saya guna banyak lah. Kan atau lah atau ayo. Okey. Tu siapa ajar tu? Saya belajar daripada percakapan dalam dengan kawan-kawan. Okey. Sebab saya ada ramai kawan yang ramai kawan ulama Malaysia yang belajar di Jepun. Jadi masa saya cakap dengan mereka, saya selalu belajar macam mana cakap mereka guna yang mana kosakata untuk menyampaikan betul-betul. Jadi okey, alright. Bagus tu, maksudnya tu juga belajar. Kalau anda nak belajar bahasa asing, bahasa lain, bahasa Jepun ke, bahasa Melayu ke, Jawi ke, anda kena ada kawan untuk anda tanya dan bercakap. Itu pun tips penting. Siapa yang tidak ada kawan bahasa yang dalam kumpulan cakap Jepun ni, kalau tak ada kawan bahasa Jepun, make sure anda masuk dalam circle kawan-kawan yang bercakap bahasa Jepun ataupun cari kawan-kawan Jepun untuk bercakap bahasa Jepun. Alright? Okey. Tunggu misang ada Farah Wahidah tanya. Makanan apa Tok Misah suka? Ni kalau tanya ni kena belanja ni kalau datang Malaysia ni tau. Tapi saya suka macam-macam dia. Nasi lemak juga. Nasi lemak juga saya suka. Saya suka nasi goreng juga, mie goreng juga. Dan tapi saya dah makan macam-macam. Tapi saya tak boleh pilih sebab saya suka semua lah. Tapi saya sikit susah untuk makan makanan pedas sebab
dalam kehidupan seharian di Jepun, itu sikit sahaja kan ada macam makanan yang sangat pedas. Okey. Betul. Okay. Jepun memang tak makan pedas kan. Karai tabe mono amari nai maksudnya. Faham. Air temu pisang pernah minum teh tarik tak? Marigo mecha jozi desu ne. Wow, dalam bahasa Jepun ke? Tomomi-san kerja apa? Ini masih masuk lambat ni. Tomomi-san masih lagi belajar. Yeah. Masih lagi belajar dekat Jepun. Yeah. Dia tahun 4 universiti tu. Wasabi pun pedas, mereka kata. Oh. Wasabi tak pedas. Wasabi karai. Yes, bagi saya tak pedas. Wasabi tak pedas. Kalau nasi pun tak pedas. Okay. Alright. Untuk yang duk tanya tadi, yang tengah tanya macam mana nak cari kawan Jepun dekat Malaysia, join je grup Telegram Cakap Jepun tu. Nosisi ada tulis tu, boleh join grup Telegram Cakap Jepun. Dekat situ ada ramai orang-orang Malaysia yang nak belajar bahasa Jepun dan sedang belajar bahasa Jepun dan hebat berbahasa Jepun dalam tu. Build kawan-kawan dalam tu. Kadang-kadang kami akan buat program dengan orang Jepun juga. Masa tu anda boleh join juga untuk cari kawan-kawan. Alright? Pemulung-pemulung belajar dekat Tokyo Dai ke? Bukan Tokyo Dai. Dekat Tokyo. Chuo Dai kan? Chuo University. Okay. Alright, ada tak soalan-soalan yang best-best Sensei nak tanya pada Tomo Misang ni? Duk ajak Mai Penang makan jeruk. Mai stay master Mai. Mai tu datang. Mai? Mai tu bahasa Kedah, bahasa utara. Mai tu macam Mai Penang, datang Penang. Penang tu nama negeri dekat Malaysia. Ya, betul. Mai Penang, makan jeruk madu Pak Ali. Wah, terima kasih. Wow. Ramai orang nak ajak Tomomi ni. Kecil hati saya, semua orang ajak Tomomi Sal. Tak ada seorang pun ajak saya. Ramailah wilayah hantar mesej dan komen. Itulah. Okay. Alright, bila nak datang Malaysia? Tomi Misang ada planning ke bila nak datang Malaysia? COVID-19 lah sekarang ni. Yeah, COVID. Jadi susah untuk pergi kan, tapi semakin cepat saya nak pergi. Okay. Sebab cita-cita saya berpindah ke Malaysia dan duduk di Malaysia selama-lamanya. Wow, so future, masa depan nanti Tuan Musa memang planning untuk stay dekat Malaysia lah. Ya, yeah, sebab saya sangat suka cakap dalam bahasa Melayu. Jadi saya nak guna bahasa Melayu dalam kehidupan seharian. Memang sikit untuk bercakap dalam bahasa Melayu kat Jepun. Kalau jumpa kawan-kawan orang Malaysia boleh cakap, tapi ramai orang Jepun tak tahu tentang bahasa Melayu kan, jadi susah untuk cakap. Okay, kalau Tuan Misang nak duduk dekat Malaysia, Tuan Misang nak duduk dekat mana? Susah lah. tapi saya nak duduk di Kuala Lumpur atau PJ, Petaling Jaya atau Shah Alam atau lain-lain. Tapi saya nak cuba duduk di kawasan macam kampung juga. Sebab boleh belajar macam-macam kan, cara untuk masakan dan lain-lain. Jadi saya rasa itu pun penting. Jadi saya nak cuba tinggal di beberapa tempat. Okay. So dia nak cuba duduk tinggal di beberapa tempat. So anda semua make sure jaga Tomo Misang betul-betul. Okay, malam ni dah berkenalan. Orang kena jaga duduk dalam hati saya. Amboi. Diorang ni suka memang sebuah rahsia lah Tomo Misang tak ramai macam Tomo Misang. Tak ramai orang macam Tomo Misang. Okay. Tomo Misang ada apa-apa nasihat tak pada orang-orang Malaysia, especially orang-orang Malaysia yang tengah belajar bahasa lain? Sebab sekarang ni Tomo Misang tengah belajar bahasa baru, bahasa Melayu, bahasa Jawi.
Ada tak apa-apa nasihat untuk orang yang tengah belajar new language, terutama orang Malaysia yang tengah cuba belajar bahasa orang, belajar kanji ni, susahnya kanji kan? Ada tak nasihat pada mereka ni? Ini nasihat ini sesuai untuk apa-apa pun. Tapi saya rasa itu sangat penting untuk belajar bahasa baharu dengan jangan mengarah. Jangan sebab mengalah. ya yeah, sebab saya pun masa saya bermula belajar bahasa Melayu, saya rasa sangat susah sebab beza sangat dengan bahasa Jepun, beza sangat dengan bahasa Inggeris. Jadi saya kadang-kadang rasa ini mungkin tak boleh saya menjadi orang yang boleh berbahasa Melayu, boleh baca, boleh cakap. Tapi saya tak mengarah sebab saya sangat nak betul-betul belajar bahasa Melayu dan Jawi, dan saya sambung belajar sehingga kini kan. Dan sekarang saya boleh menjadi macam ini. Sudah tentu ramai orang tolong saya, jadi saya boleh menjadi macam ini. Jadi sangat penting, yang penting tak mengalah dan sambung cuba buat apa-apa pun okey. Tulis sahaja pun okey, baca sahaja pun okey. Tapi itu sangat penting untuk cuba buat sesuatu. Dengar tu semua orang, jangan mengalah, mesti kena cuba, kena tanya kawan, jangan belakang, jangan mudah mengalah. Tu yang ayat yang paling penting daripada Tommy Sang tadi. Jangan mudah mengalah, jangan belajar bahasa baru. Okey. Apa soalan-soalan anda semua ni? Tips nak kurus lah, tanah. Okey. Tommy Sang, okey kejap eh. Kita nak tanya soalan-soalan yang ada orang tak percaya, betul ke Tommy Wisang ni orang Jepun? Tommy Wisang cuba cakap bahasa Jepun sikit, buktikan pada mereka Tommy Wisang orang Jepun. So desu ne, chotto ima koko made zenbu malayego de shabetteru node, osoraku miyasan ano hontou ni nihonjin nano ka tte iu kou gimon o motareru to omou desu kedo, ano watashi wa hontou ni ano nihon umare no ano nihon sodachi no nihonjin nano de, ano bahasa ibunda wa nihongo desu. そうですよ。ほんまの日本人ですよ。今のトミさんは。OK、OK、OK。あ、せ、デラデモだ、デラトゥンジョだ。トミさん、トミさん、ジャポン。タディトミさん、メライユ。タディデラトゥンジョ、トミさん、ジャポン。Alright。ファシー、ジャパン、ラングウィッシュ。メモラディファシー、ジャパン、ラングウィッシュ、ジオラン、ジャポン。ファシー、ブザサイエ、ファシー、ジャポン。Bahasa ibu dia bahasa Jepun dan dia sangat hebat bahasa Melayu dan dia juga boleh membaca Jawi. Alright. Semua orang subarashi. Ha, baru terselah di Honjin. Oh, dia kena cakap bahasa Jepun baru terselah di Honjin. Okey. Wow. Okey. Boleh menyamar jadi Malaysian Chinese kata. Boleh menyamar sebab dah nampak macam orang Malaysian kan? Macam dah nampak orang Malaysia dah. Okey. Okay, alright. Jason tak percaya. Saya suka percaya sebab banyak Cina fasih Jepun. Bolehlah pergi Jepun check dia dekat Tokyo. boleh. Okay, dan Tommy Sang, kalau tak percaya, Tommy Sang pernah keluar dekat TV dekat Malaysia tahun 2019, tahun lepas, beliau wakil Jepun untuk pertandingan pidato bahasa Melayu peringkat antarabangsa. Itu bukti kukuh. Memang dia. Okey. Bahasa Jepun. Cute lah. Oh, Jepun. Jepun. Oh, okey. Tommy nak bekerja di Malaysia? Oh, Tommy Sang nak bekerja dekat Malaysia. Mungkin dah ada. Sudah tentu. Sebab kalau saya bekerja di Malaysia, saya boleh berpindahkan dan saya boleh tunjukkan. Sosekyo lah. Itu dia sekarang. Bila kongko? Saya akan habis universiti pada bulan Mac tahun 2021. Jadi mungkin 5 bulan lagi saya akan habis. Okey, 5 bulan lagi akan habis. Ya. Yeah. Okey, so soro-soro sosegyo desu yo ne. Hai. Saya sangat sedih.
Okey, dah suruh-suruh-suruh-suruh-suruh. Maksudnya suruh-suruh nak datang Malaysia lah tu. Nalah. Nalah. Kenapa orang Jepun, ni soalan bagus. Kenapa orang Jepun malu nak bercakap dengan orang asing? Bagi orang Jepun, itu memang sikit sahaja jumpa orang asing atau cakap dengan orang asing. Jadi tak ada pengalaman. Jadi orang ramai orang Jepun rasa malu atau boleh saya cakap dengan baik ke betul ke, sebab orang Jepun selalu fikir perbuatan saya betul ke tak betul ke. Jadi nampak macam sikit takut untuk cakap dengan orang asing. Tapi saya dulu saya pun macam tu, tapi saya sekarang tak macam tu. Oh, saya boleh cakap. Ya, saya sebab saya ada pengalaman. Betul-betul, maksudnya peringkat awal masa awal belajar bahasa pun orang bisa pun malu nak bercakap dengan orang asing. Ya. Yeah. Kita banyak-banyak berlatih, paksa diri, usaha, tak mengalah, go orang. Lepas tu dah jadi confident, dah jadi yakin dengan diri untuk bercakap bahasa Melayu dan bercakap dengan orang asing. Ya. Yeah. Right. Dengar tu. Keyword dia adalah konsisten, yakin dan buat. Konsisten buat. Action. Put action. Jangan belajar je bahasa ni. Kena paksa diri bercakap. Okay? Yakin lah Syahadah Razi beritahu. Yakin. Yakin bercakap bahasa baru. Alright. Okay. Tensi nak ucapkan terima kasih ke. Kita dah 9.55. Wow. Hai Syah. Ni kena buat session second ni. Kena buat second session. Apa ni, siri kedua bersama dengan Tomomi Sam. Berapa ramai nak kita buat siri kedua bersama dengan Tomomi Sam? Tolong komen nak. Sesi nak tengok berapa ramai yang nak sesi kedua bersama Tomomi Sam. Ramai, ada soalan-soalan yang tak terjawab lagi kan. Sesi boleh hire foreign sesi untuk CJ. Boleh insyaAllah. Sila hire Tomomi. Okay. Kita kena message dulu. Kita kena interview dulu. Okay, awak tengok saya nak. Ramai orang komen nak. Oh, okay, ramai komen nak. Nak sesi seterusnya dengan Tomomi. Kita buat Tomomi fan lepas ni. Okay, kalau ramai yang nak, nanti sesi akan cuba arrangekan masa bersama dengan Tomomi Sang sebab dia pun sekarang tengah final year. Basically final year ni banyaklah benda dia kena prepare untuk graduation nanti kan. Yeah. So insyaAllah kita akan panggil Tomomi Sang sama-sama. Oh, ada orang kata Tomomi Sang kalau pakai tudung, mana tadi saya nampak. Nah, tak nampak dah hilang dah. Ramai sangat orang komen nak. Okay, nak jadi Tomodachi Tomomi Sang boleh. Boleh. Nanti kita bagi tahu macam mana. Saya mewakili tim kakak Jepun, saya terpaksa menjaga eksklusiviti, ya ke ayat aku ni. Eksklusifnya tetamu kami. Kami tak boleh semudah itu serahkan kontak number dia, kami tak boleh serahkan dia punya Facebook dia, Instagram dia, semudah itu. Cuma kalau Tuan Misang setuju baru kami boleh buat. Ataupun kami akan buat sesi khas ke kan. Kita tak boleh serahkan macam tu je sebab itu privacy. Kita tak boleh serahkan macam tu saja. Alright? Alright. Siapa yang nak tengok, ada orang nak tengok video. Sorry, saya nak link YouTube dulu Tomomi Sang. Dia tak ada, Tomomi Sang tidak ada channel YouTube. So anda boleh Google je. Pertandingan Pidato Antarabangsa 2019. Pidato Bahasa Melayu Antarabangsa 2019. Tomomi Kurosaki Sang. Nanti dia keluar. Right. Dulu saya diwawancara kat institut lain, jadi mungkin boleh cari kat YouTube. Betul. Institut Terjemahan Bahasa. Bukan. Institut Terjemahan dan Buku Malaysia, ITBM. Institut Terjemahan dan Buku Malaysia, ITBM. Anda cari, yeah. ITBM. Ada tiga orang yang diinterview masa tu kan? Ya. Tiga orang orang Jepun. Tiga orang orang Jepun. Salah seorangnya, yeah, adalah Tomomi Sang. Moga Allah memilih Tomomi Sang menjadi Muslim. Tomomi Sang sekarang dah cakap Assalamualaikum semua tau. Tapi dia bantu saya. Saya bukan
Muslim. Dia belum Muslim lah. Dia belum Muslim. Tapi dia sangat suka. Dia memang setiap kali mesej saya, dia start dengan Assalamualaikum. Saya pula dah jadi macam nak jawab apa ni. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okay, ITBM. Saya pernah tengok serup program tu. Oh, Khalid Sam kata dia pernah tengok. Terima kasih. Tom Bomi nyanyilah sikit. Amboi. Malu lah. Bayar-bayar tiket. Bayar tiket baru kita nyanyi. Tom Bomi Sam dah berpuasa. Oh, okay. Tom Bomi Sam pernah puasa ke? Yes, sebab untuk faham budaya Malaysia, budaya orang Melayu. Sebab saya nama ada sebab saya ada kawan-kawan orang Malaysia kan. Dan dalam dalam mereka selain itu ada orang yang beragama Islam. Jadi saya cuba itu untuk memahami mereka macam mana duduk di Jepun juga. I see. Alright. Okay. Sebelum Tom Bomi Sam last word, kita nak minta dah last word sebab kita dah nak pukul 10 malam dah. Wow. Sebelum Tom Bomi Sam last word, saya sekali lagi saya nak bagi tahu, kita letak iklan sikit lah kan. Siapa yang berminat untuk belajar bahasa Jepun?